Okey, rabi'an al-iqamatu. syarat yang keempat, al-iqamah, uh, maksudnya bermukim. Uh, maksudnya sini apa yang dimasukkan bermukim dalam syarat uh, penjaga ini? Dia kata bi ayyakuna sahibul haqqi fil hadanati muqiman fi baladi tifli. maksudnya hendaklah orang yang punya hak hadanah itu dia bermukim. Bermukim maksudnya dia berada menetap di negeri kanak-kanak tersebut berada. Nah, khususnya dia berada bersama dah dengan kanak-kanak tersebut. Ya, dia berada di negeri yang sama kanak-kanak tersebut tinggal. Falau safar al ummu wahyu sahibatul hakim fil hada tifliha safar hajatin. Dia kata jika kalau sekiranya ibu, ibu bermusafir, maksudnya berjalan jauh, dan ibu itu adalah sahibatul hak, dia dia lah yang punya hak pada hadanah anak-anak anaknya itu. Di mana musafirnya itulah musafir hajat yang ada keperluan. Sebagai apakah contoh musafir yang yang ada keperluan itu yang orang yang perlu untuk musafir tersebut? Beri contoh kehajin seperti mengerjakan haji, watijaratin, berniaga, wanuzhatin, dan juga pergi melancong, wanahwiha, dan semua dengannya lam tumkin. Lam tumkinu, lam, lam tumkin min akhdi tifli ma'ha di mana dalam keadaan ini, dia tidak membolehkan dia bawa anaknya itu bersamanya. Ha, seperti pergi haji, tak boleh bawa anak bersama. Pergi pergi meniaga, jalan yang jauh, tak boleh bawa kan. Okay, jadi di sini, apa, apa, apakah kedudukan kanak-kanak tersebut yang dalam keadaan ibu tak boleh bawa anak itu bersama? Dia kata, وَكَنَا الْمُقِيمُ عِنْدَهُ أَوْلَ مِنْهَا إِلَىٰ أَنْ تَعُودَ مِنَ السَّفَارِي Jadi, orang yang bermukim. Maksudnya penjaga yang lain yang yang juga ada hak yang bermukim bersamanya adalah lebih aula. Lebih aula maksudnya lebih lebih layak uh, daripada si ibu tersebut. Ila an ta'uda ta minas safari sehinggalah dia kembali daripada musafir. Sehinggalah ibu tersebut kembali pada musafir. Jadi dalam tempoh itu uh, diserahkan kepada pihak lain. Maksudnya sini fayusallamu al-waladu maka hendaklah diserahkan kanak-kanak tersebut ila jaddatihi kepada neneknya. Ha, maksudnya nenek dia. Ha, kalau dah ada nenek lah kan. Kalau kita tahu kalau ikut ranking, selepas daripada ibu kandung, nenek maksudnya ibu kepada ibu. Nenek lah tu kan. Ha, nenek sebelah-sebelah ibu. Maka sini di, disebut, hendaklah diserahkan kanak-kanak tersebut kepada neneknya ila anta'uda al-ummu. Sehinggalah ibu tersebut kembali daripada pemusafirannya itu. Okey, ama safaru intiqalan ila baldatin ukhra. Ada apa, musafir yang dikira sebagai berpindah ke negeri yang lain. Biduni qasdi al-audati tanpa ada niat untuk kembali semula. Ha, contohnya dia nak berhijrah lah. Daripada Malaysia contohnya nak berhijrah pergi ke uh, berhijrah pergi ke uh, Perancis contohnya. Contohlah contohnya. Pergi ke negara Eropah untuk menetap di sana. Ha, maksudnya dan tidak ada niat untuk kembali semula ke Malaysia. Maka sini dia kata fa innahu la yastawjibu suquta hak hadanah. Maka dalam keadaan ini tidaklah mewajibkan gugurnya hak hadanah. Ha, ah jadi inilah tidak ini jadi uh, tindakan si ibu ini tidaklah menyebabkan gugurnya hak hadanahnya itu. Maka dia kata idaka ana atariqu aminan. Jadi kalau sekiranya uh, jalan laluan yang hendak pergi tersebut selamat Ha, sekarang ni kira selamat dah kan Naik kapal terbang sehingga sampai ke negara Perancis tersebut selamat lah Ok Wa kana al-badatu al-lati taqsudu al-hadinu al-istitana fiha aminatan aidan Dan juga dikira uh, Negeri yang hendak dituju oleh penjaga tersebut Untuk bermustautin Untuk menetap Menetap uh, tinggal di sana juga Aman uh, Jadi dikira aman juga Jadi tidaklah uh, ha, Jadi di sini ada dua syarat jalan laluan selamat dan negeri yang hendak dituju juga selamat ha, maka ini tidaklah menyebabkan gugurnya hak hadanah si ibu tersebut okey fa idza kullun min al abawaini ila safari li hajatin baqiya hak al ummi ha sekiranya terdesak terdesak tiap-tiap daripada kedua ibu bapa tersebut kepada musafir yang ada hajat ha, seperti, seperti hajat tadilah yang kita beri contohkan musafir hajat ni seperti haji, meniaga dan sebagainya dengan lah. Jadi, bakiyah hakul ummi, maka kekallah hak ibu dari segi penjagaan. Maka walam yu'addu as safa, walam yu'add, walam yu'adda as-safaru inda mani'an min al-hadanah. Maka tidaklah dikira musafir tersebut penghalang dari segi hadanah. Nah, jadi dalam kes ini, dua-dua nak pergi musafir, nak pergi musafir hajat. Nah, kan, ibu dan ayah. Ha, nah, mereka ni bercerai kan contohnya kan. Jadi hak-hak tanah -hak tetap kekal kepada si ibu lah. Sehingga ibu tersebut balik. Ha, nah, jadi asas kepada perkara ini diserahkan kepada pihak lain yang yang juga dikira sebagai orang yang berhak untuk menjaga kanak-kanak tersebut. Okey. Terusnya khamisan. Yang kelima, syarat kelima al-khulu min zaujin ajnabiyyin. Ha, nah, suji daripada suami ajnabi. Ha, apa maksud sunyi? Sunyinya ni tiada lah. Ha, tiada daripada suami ajnabi. Ha, jadi, kita, yang ni kita kena jelaskan. Apa maksud suami ajnabi? Ha, Okey, Suami ajnabi. Kan ada ke suami tidak ajnabi? Kita akan tengok sini. Ha, maksudnya, dalam perkara ni, kita ini melebatkan si ibu yang berhak mendapatkan hal penjagaan tersebut. Hendaklah dia itu, janganlah dia ada suami ajnabi. Apa maksud tiada suami ajnabi? Ha, di sini kena dijelaskan. Maksud sini dikata faidah tazawajah al-ummu. Ha, kan apabila si ibu berkahwin pula ha, dia dah bercerai kan Lepas dia bercerai tu dia dapat hak penjagaan tiba-tiba dia kahwin pula nah ha, sini dia kata apabila berkahwinnya ibu nah ha, berkahwin pula ibulah jadi gugur haknya pada hadanah ha, gugur hak penjagaan bayi tersebut uh, gugur haknya dari segi hadanah while lam yadkhul biha az-zawju ba'du walaupun suami si suami masih lagi belum mustubuhi uh, si perempuan tersebut auradia zaujuha an yadkhula al waladu darahu ataupun si suami reda ataupun setuju uh, anaknya itu tinggal bersama masuk bersama tinggal dalam rumahnya itu uh, rumah, rumah si suami nah masuk di sini bila perempuan tersebut kahwin semula gugur hak hadanah di sini dia bagi, dia bagi satu kaedah walaupun suami masih belum mustubuhi si perempuan tersebut ataupun suami itu disetuju, dia setuju, dia dah tahu tak apalah duduk bersama dengan saya pun tak apa. Ha, jadi walaupun ada persetujuan suami baru tersebut kan, tak pernah duduk bersama sama saya maka hak hadanah tetap gugur. Hak hadanah tetap gugur daripada ibu tersebut. وَالدَّلِيلُ عَلَى ذَلِكَ مِنَ السُنَّةِ فِي مَا Abu أَبُوْ دَوُدَ وَذَكَرْنَهُ سَبِقَانِ Ha, jadi mungkin orang tanya kenapa jadi macam tu. Jadi ini berdasarkan kepada dalil uh, daripada sunnah yang diriwayatkan oleh Abu Daud yang telah kami sebutkan sebelum ini. Maksudnya anti bihi malam tangkihi. Maksudnya kamu itu berhak kepada anak-anak anak kamu ini dari segi penjagaan selama mana kamu belum berkahwin. ini dalil yang jelas bahawa Nabi SAW telah didatangi seorang wanita yang mengadu bahawa dia telah bercerai dan suami dia tu mahu merampas ha uh, penjagaan anaknya itu. Kan? Ha uh, jadi Nabi pun jawab kamu berhak terhadap penjagaan anak kamu ini selama mana kamu belum berkahwin. Okey. Jadi itu dari segi dalil. Dari segi hadis, dari segi nusus. Kemudian kita pergi kepada dalil dari segi dari segi logik sini dia kata, "Wad dalilu minal ma'quli" ala suqut al-haq al-ummi fi hadanati idha tazawajat Ha, sekarang ni kata dalil daripada akal bahawa gugurnya hak ibu pada hadanah, gugurnya hak ibu dalam penjagaan idha tazawajat kalau dia berkahwin lagi huwa an al-umma idha tazawwajat shaghalat an waladiha bi haqq ummi Jadi ibu ni bila dia dah kahwin dia akan jadi sibuk sibuk jadi tak dapat nak menjaga kanak-kanak tersebut kerana dia itu sibuk nak jaga hak suami pula. Ha jadi dia akan dia akan bertembung dua kepentingan di sini. Ha, nak jaga baby lagi, nak jaga hak suami lagi. Kena pula suami ni pula adalah seorang yang yang ber, tidak ada hubungan darah dengan kanak-kanak tersebut. Jadi mungkin akan timbul perasaan cemburu. Ha akan rasa perasaan cemburu. Ha kerana bila kahwin ni dia nak suami bini dia jaga dia saja. Ha, jadi kita bertemu pula dengan jaga seorang kanak-kanak yang bukan daripada dah daging dia. Ha, jadi ini akan timbul satu perasaan yang lain. Okey. Jadi falatu jad falatu jadu dhamanatul li ra'yati syanit tafli maka di sini tidak ada satu jaminan untuk dapat jaga kebajikan kanak-kanak tersebut wa nazari fi amrihi dan untuk nak melihat kepada kebajikan kanak-kanak uh, tersebut sebab dah bertembung dah sini. Ha, ya, dah, dah bertembung nak tengok, nak jaga, nak pelihara, nak terbiah sekarang ni. Dah bertembung nak jaga hak suami pula. Ha, jadi di sini akan kadang-kadang boleh berjadi perbalahan antara suami dan isteri Yang bawa kahwin ni kan. Ha, sebab si suami ni mungkin cemburu bila isteri itu tu duduk jaga anak dia. Sedangkan anak tersebut tidak ada darah daging dia. Kalau anak sendiri memanglah tak ada masalah lah kan. Kalau anak daripada darah daging dia, ha, dia akan kasih sayang tu ada. Nah, maka di sini maka timbullah pertemuan antara hak hak suami dengan hak anak sendiri yang mungkin akan jadi sedikit gawatlah uh, kalau tidak dapat ditangani dengan dengan baik okey lakin yustasna min dalika halatan tapi dalam kali ini dikecualikan uh, dikecualikan maksudnya uh, boleh duduk kanak-kanak tersebut dengan uh, dengan si ibu dia dan juga dengan suami baru si ibu dia pengecualian boleh duduk sekali dalam dua keadaan macam mana al halatu ula kerana yang pertama ayya tarada walidu tifli ma ummi ayyabqa ayyabqiya al waladu inda ummihi maksudnya berlaku persetujuan bapa kandung kepada kanak-kanak tersebut dengan suami baru suami baru kepada suami baru kepada itulah si perempuan tersebut supaya kanak-kanak tersebut tinggal bersama si ibu. Ha, maksudnya, uh, bapa kandung setuju. Ha, tak apalah, engkau duduklah uh, bersama dengan anak ni, bersama dengan suami baru engkau. Okey. Okay. Okay. Fa'ina dalika ia buka fi hadanati wa iskutu haku jaddah. Maka dalam perkara ini, uh, kekallah hak si ibu tersebut dalam penjagaan dan gugurlah hak nenek. Uh, jadi hak nenek. Kalau ikut sini, sepatutnya dapat kepada nenek kan? Sebab nenek tu yang paling dekat sekali dengan si dekat kepada sekali dengan kalikot ranking lepas daripada ibu kandung nenek maksudnya ibu kepada ibu. Nah, tapi dalam kes ini kalau lah bapa kandung kanak-kanak tersebut dia setuju dia kata apalah aa, anak ni duduklah bersama dengan kau dengan sama bareng kau aa, maka di sini boleh duduk. Ah dan gugurlah hak nenek untuk mendapatkan hak penjagaan tersebut. Itu yang pertama. Kemudian halatu asaniyah ayyakuna zawjul ummi an yakuna zawjul ummi aljadidu qariban litifli mimman lahu haqqu hadanatihi. Ha, dia kata hendaklah suami baru suami baru si ibu tersebut adalah dia kira seorang kerabat juga. Kerabat bagi kanak-kanak tersebut maksudnya ada hubungan darah. Ada hubungan darah dengan si kanak-kanak tersebut mimman lahu haqqu hadanatihi itu dikira, dikira daripada kalangan orang yang juga mempunyai hak hadanah dia wa in kanat darajatuhu darajatuhu baidatan walaupun darjat ataupun pertalian darah tersebut dikira sebagai jauh. Ha, tapi dia masih lagi mempunyai hak hak hadanah. Kan? Contohnya sepupu lah kot. Ha, sepupu contohnya. Sepupu kepada kanak-kanak tersebut. Kawin dengan kawin dengan suami baru. Eh, kawin dengan mak dia. Ha, jadi sepupu kita tengok dia ada ada ranking. Dia boleh jaga kan? Dia boleh jaga sepupu dia. Yang kita dah sebut pada klip yang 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 sebelum ini. Okey. Ha, jadi dia berhak, maksudnya kanak-kanak tersebut dalam kes ini, kanak-kanak tersebut berhak duduk bersama dengan ibu kandungnya. Bersama dengan suami baru dia, di mana suami baru itu adalah juga mempunyai pertalian darah dengan kanak-kanak itu. Okey. Okay. Okay. Fa'inal umma fi hadanati waladiha la eskutu kutuhinda izin idha radiyah zaujuhah bi natihi Maka dalam kat ini, maka, maka sesungguhnya, Hak ibu dalam penjagaan kanak-kanak dalam keadaan ini tidak gugur apabila khususnya bila suami suami apa benda ni suaminya itu suami baru itu dia redha untuk duduk-duduk sama menjaga uh, anaknya itu wa zalika li'annahu haqqan fi'ayatihi kerana asasnya kerana suami baru tersebut juga mempunyai hak untuk jaga walian lahu min as-syafaqati alayhi uh, jadi kerana uh, alasan lain pula kerana suami baru tersebut yang ada hubungan darah tersebut dia juga ada hubungan kasih sayang sebab ada hubungan darah kan sepupu contohnya ada kasih sayang mayah miluhu ala ta'awuni ummihi ala kafalatihi ha, jadi perasaan kasih sayang tersebutlah yang akan mem -ma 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 mempengaruhinya untuk tolong menolong bersama dengan si ibu pada kanak-kanak tersebut untuk kafalah untuk jaga wahtimam bisyanihi dan juga untuk mengambil berat terhadap kanak-kanak tersebut wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh